Keyboard kamu ada masalah key ghosting? Underrated keyboard dalam kalangan para gamers guys. So keyboard ni didatangi brown dan blue switch. Keyboard ni ada 18 RGB pattern. Alright. So kalau you guys nak tukar dia punya pattern, boleh je tekan FN button, lepas tu tekan delete button. Dia ada wave number 1, key effect, wave number 2. Dekat sini ada je semua. So ikut cita rasa korang yang mana sesuai untuk korang punya karakter ya. Alright. So dekat belakang ni ada keycap pula. So tak payah dah nak cari susah-susah keycap pula ni. Didatangi pula dengan palm rest. So sangat-sangat selesa untuk gaming day yang panjang. Alright, apa tunggu lagi?